Butong. Coconut juice. Oh, very good. Coconut juice. Kau yang tai lai. Kau tai si kamu. Nak dinosaur. Hai. Kapten. Bokong. Tadi kau yang pulang ke lain. Mana aku? Kait. Aku dah minum bunga ni masih kuih. Tapi mak kita yang terlalu dugus ke dugus. Pan, taman 1 minit. Baca lagi. Kau ibu kau diam. Ya bicara ni, amora nak ham kalau. Bila tu nak kawan, tu nak kesapaan duduk mak kawan, mak kawan, mak kawan. Mak kawan gana. Harus kating kawan. Mak kawan gana, mak kawan. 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 Tunggu lagi. Pong. Kau apa? Pong. Naruk mah. Yatai. Yatai jenai. Yatai.